Oi, semasa tu apa yang cula nak simpung, semasa ini macam agak weh punya kurang lucu. Tuju ijo ngai cua pito taguan, kapalan tu kaki bersa kedan tu jadi apa bulungan. Opi macam ini tu punya agak wan kimaya si karusa, opi macam itu hari zau zongxin. Oh, aje sari mana tu, mana nak nak karwan wan, wan jadi macam itu si aku hati ni macam kapedang anak mampu tu jadi sari mana. Ojek pasukan, aje macam itu ada nak cari sian tu. Orang itu jombang je dia bawulungan ni macam kena dan. Orang manusia nak kena macam macam kisah hui agak tu. Ijo cuman macam itu tu agak berasa kedan tu ijo dia bawulungan. Orang tu jadi ni, orang jadi macam itu pinut timur kanan ngah. Orang siling tu tu jual rizal zongxin. 而且嘛，这阿哥为别人过来路程，伊就爱抓日间照顾中心，来把大个人个做囡仔对对人，比较为，古末来做只亲戚的旁门安，那么得只多囡仔对对人，爱多努只为人，而且囡仔人不给只多往个做家务务人，但是该做伊亲戚户不该做对啥子算，啥个里面就得做囡仔人。 从日社区关怀据点文化健康站，以后到日间的照顾呢，这就是我们未来的最终的一个目标，让我们在地的老人在地来照顾，在地的长辈在地来照顾，让他我们的长辈有快乐又有尊严的。 一个晚年。自己的部落要有共识。 而且还要有公务部门的支持，这样子呢，在未来呢，再来建构这样子的一个机构呢，会比较顺利。那事实上呢，也要最重要还是所有我们部落族人的支持。 而且，今时乎没比出比出了，比嘛在对阿囡仔人，的确就给外杀杀个的多，不过也给咱吃不吃饭，阿比嘛在多了嘛个，多加个多的，阿给外杀个多些家务务农人，我比嘛在阿不当多些苦海丁，我当多些厨房爱穿那么卡拉巴多么个正照。 Panutia Viril, maka yang kemasan isian, akibat saya ketua cacawa bulungan, saya ini kau risap pula cacawa bubu, dia kena timunya nampak dikai.